Mana si 70? Mana bulat? Bulat yang lepas. Haa. Buat apa hari ni bang? Jet road. Berapa ya. mm? Custom blok hair bang. Dia masih kekalkan gear congkir. Oh, dia suka dia, je. Dia tak nak gear tekan. Orang tua ni. Oh, patut eh. Buat kerja-kerja lembu dia. Haa. Lembu laju pada dia. Macam mana tu bang? Ambil. Oh, ini bapak R ni, 18 R ada. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Buat apa ini bang? Jet road. Berapa ya. mm? Oh, aljek ni. Wah, rezek. Bos, okey. Penat. Tak tahu lah. Bunga ni. Ada kak? Tak tahu apa. Takkan ada. Ada dalam. Dalam bekas. Dalam. Ini kena lah. Mana si 70? Mana bulat. Bulat yang lepas. Blok gear 4. Gear 4 bang? Gear 3. Gear 3, tak buat gear 4? Dia masih kekalkan gear congkir. Oh, dia suka je tu. Dia tak nak gear tekan. Orang tua ni. Oh, patut eh. Buat kerja-kerja lembu dia tak. Oh. Lembu laju pada dia, macam mana tu bang? Ambil. Pakai petenam lagi tu. Pakai petenam? Haa, asal motor petenam. Oh. Ada petenam. Sampai? Panas tak ada. Bakal kerja tu berapa ikulah? Spek apa ni bang? 53. 53 eh? 53 cukup lah. Takut kita lewat kalau start lagi tu kan. Abang bang, pandang je bang. Cuba je ni. 1, 2, 3. Okay, okay dah. Dah lagi. Muka depan. Famous itu ke? Bang, blok 58 yang bonus tu. Naik lah kat YouTube. Oh ya? Yeah. SIM tu lah? SIM dia tu? Ya tau? Dah lah saya ada. Dah sebaik cakap. Tak, saya ada edit. Saya edit lah. Oh, ni power saya putar hantar je lah. Saya ada pandai cakap. Ya. Yeah. Tak dapat setting lagi masa tu kata. Ya, yeah, tak apa. Tapi kuat macam tu. Betul kuat. Ya. Yeah. Motor syadar saya tahu lah. Ya. Yeah. Saya takut. Tak boleh pakai engkau ke semua. Takut pecah. Jangan pernah kena. Ya. Pecah dekat tu. Engkau ni. Wah, ya. Marah panjang ni. Biasa pecah sebab minyak tak cukup kan? Bukan. Tak start. Buka sekali. Muka sekali. Tak start sangat. Haa. Kau sangat. Ya. Kalau lagi mana, ya? Balik. Baru jet look ni, terbaga. Oh, terbaga. Sekejap, nak tengok pakai mana gas sikit. Ambil. Mana gas sikit? Apa ini yuk?
Oh ini ni berapa air ni? 18 air ada. Aku dia nanti saya akan potong ni. Oh, potong. Sebab ni panjang sangat ni. Ya lah. Bukan benda. Takut sangkut tayar. Ya. Mak gate saya confirm kena potong. Garanti potong. Ya, tak apa. Potong bukan potong habis bawah dia. Potong buat petak kat situ je. Yalah, ya, situ. Untuk kita kon. Ha. Potong habis. Buat lubang-lubang pun. Takkan potong separuh. Ha? Ui, tak lawa. Ya, saya tak minat apa gitu. Tak payah pakai magat. Habis nak tak payah pakai magat. Buat macam muai. Ya. Trik dia boleh custom kan? Trik apa? Trik ni. Ini saya sebelah. Oh, ini tak ada buruk, tak ada trik. Bawah 10 atas sebelah. Oh. Tak ada trik boleh buat. Kalau boleh buat saya senang. Dia betul. Dulu ada machinery, sekarang tak buat dah. Oh. Orang pakai benda brake lah macam-macam cakap saya. Cakap semua buat kerja tak boleh punya. Menjahanam. Menjahanam boleh ya. Yeah. Ya. Kita buat kerja biar sekali jalan elok. Ya betul. Okey ya. Oh. Hari tu tanya dah, dia cakap tak ada. Eh? Dia kata tak lama dah boleh berlumur. Dia standard 2.15. Saya cari 2.30. Dah tak ada 2.30. Kedah kita tak ada dah, tak ada stok. Boleh. Ha, dia ada satu jenis lagi, straight tu. Straight. Sampai ke atas pun ada. Oh, ada, ada. Ha, yang tu lagi tak yakin. Kerana nanti ikat-ikat dia kecut jadi. Oh ya, dia dah potong kan? Siap motor saya. Boleh main heavy jadi. Kalau tak main. Next project. Ada? Lightweight lah tadi. Amin. Tunggu. Kamu main kerah, we want to fight tengah pegang. Main kerah, boleh main super kerah. 250-400cc dia boleh ikut lagi. Tapi engine tireless ke tu? Mampu nak lawan. Piston saya rasa 70 kot. Saya piston. Ya. Oh, mampu. Nak step bayar. Boleh dah. Alah, yang tu hari tu MC buat barang kita pasang tu. Yang buat kereta ni Edora ke? Dia nak beli main jet. Dia cakap cepat sikit macam mana. Dia setasik lagi ke motor dia? Bukan motor tu lah sang. Dia buat ni, legenda lama dia tu eh. Kan legenda dia. Tahu setting tu pula kat Betel Nesa. Dia kata dia buat motor senang setting. Tak apalah saya setting ni dah beli barang tu. Ikut lah. Ya. Awal lagi saya ingat aku buat apa. Kau 6.20? Boleh pasang dulu. Saya projek ni body orang lain. Tak apa. Yelah, bagi-bagi yang cepat sikit je. Buat enjin. Abang bagi enjin je. Karen! Kalau terasa baru, ini tak kacau. Ya. Yeah. Sebab kadang-kadang rasa dah lama, dia makan tak apa-apa su, botol dulu. Ini papan kuih baru, terasa baru. Lagi lah senang lagi dia. Ya, yeah, betul. Kadang-kadang tak air gam pun tak botol. Tapi kita buat kerja biar puas hati sikit lah. Ya, yeah, betul. Tak nak buka dua kali. Betul. Dua kali kadang-kadang all customer lah, weh, rancang. Ya, yeah, tak sedap. Apa? Mau apa lama mau siap? Setengah jam boleh? Ya, adjust dulu ya. Oh, musim banjir biasa. Motor F5 merah itu ke? Bukan?
Asal Luna macam mana? RM1,000 eh? Ha, mega. Ya, kan? Tapi bukan tak pernah bawa. Dia memang RM1,000. Ni. Yang lama tu kot. Kau bawa resto. Oh. Rosak apa bang? Starter. Oh, modified starter. Oh, boleh kegaleng-galeng. Tak boleh modified pun. Cutting lain, cutting lain. Ah, siap lah. Look all the day. Oh, dah siap lah. Look racing. Oh, look racing. Panjang lah? Siap. Ya, dia tebal. Oh, dia tebal. Macam buat pakai kagan lah. Oh. Pakai dekat SK. Oh. Kau tahan. Ya. Yeah. Ha, ni SK. Oh, SK. Ya, yeah, tebal sikit. Takkan pakai pisang kau. EFI ada orang SK. Ini kata kena tanya. Ha. Ini dia nak. Ini barang rezek. Ini sampai hilang barang dia. Dia simpan dalam kotak supaya tak hilang. Okey, kan ni mana? Ini dah. Ah. Anda dah.